Terima kasih, Speaker. Sila. Datuk Seri Penasihat Umum, Datuk Presiden dan pimpinan-pimpinan seluruhnya dan perwakilan yang saya kasih sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya didahului oleh dua pengucap dari pastinya anak muda yang jauh lebih bertenaga daripada saya. Saya kira saya tidak perlu beradu suara di penghulungan ini. Saya amat memahami dan dapat merasakan akan beberapa wakilan yang berucap atas isu pencalonan dan kerusi. Ya, sementara saya cukup memahami perkara ini, saya yakin bahawa khasnya pimpinan dan khususnya timbalan Presiden yang bertanggungjawab akan jawatan kuasa pemilihan akan memberikan perkara ini dan menghalusi perkara ini dengan lebih cermat sebentar nanti. Daripada sejumlah kerusi yang telah diperuntukkan pada amanah, saya yakin satu jumlah yang menesabah wajar diperuntukkan oleh pimpinan muda daripada pemuda Awan dan Wardah. Mungkin perwakilan daripada Perak menyebut nama saya untuk mendapat kepastian sama ada saya bertanding atau tidak. Wajar untuk tuan-tuan, saudara-saudara memahami bahawa asas kepada kesudian saya untuk mengosongkan kerusi itu adalah untuk memastikan bahawa ada calon lebih muda daripada saya 66 tahun ini diberikan laluan. Itu isyarat yang penting bagi semua pimpinan supaya apa yang dikatakan sebagai succession plan of leadership ataupun peralihan pimpinan perlu dicermati karena kita pada akhirnya perlu juga pada gandingan himmatus syabab wa hikmatus syuyukh tadi adalah gandingan yang terpaling baik tenaga orang muda dan kebijaksanaan orang lama lah, kalau tak tua pun. Saudara-saudara, saya sebagai pengarah strategi pastinya saudara-saudara mau mendengar daripada input saya. Kalau di penggulungan ini saya terpaksa membawa perkara-perkara yang terkait dengan persoalan cara pertandingan, contestation order, bagaimana kita, apakah 2 penjuru, 3 penjuru dan sebagainya, pasti dia akan membawa sedikit sebanyak kekeliruan sebelum saudara keluar dari dewan ini. Saya tidak akan mengeruhkan lagi perkara-perkara yang sudah jelas sedia keruh dalam persoalan-persoalan ini yang sedang kita tangani. Apa yang mustahak untuk saya tekankan adalah keperluan untuk kita memperkukuhkan lagi kesepaduan Pakatan Harapan dalam komponen-komponen parti Pakatan Harapan itu dulu. Itu adalah sangat penting. Saya kira kalau kita tidak punya keupayaan untuk menunjukkan kepada rakyat pengundi bahawa kita adalah parti dan koalisi yang paling mantap, sementara mereka menolak UMNO Barisan Nasional, belum pasti mereka mau mengundi Pakatan Harapan. Justru itu mempamerkan dan membawa penonjolan bahwa kita adalah sebenar-benarnya kerajaan yang tertangguh untuk mengisi segala apa yang kita janjikan dalam manifesto yang lalu. Kita telah bersedia untuk dikembalikan kepada Putrajaya dan dimandatkan oleh rakyat ketika kita menunjukkan kesepaduan kita. Ini pertama. Dan ini juga resolusi kita dalam retreat Pakatan Harapan. Memperkukuhkan Pakatan Harapan, jangan menembak sesama sendiri. Saudara-saudara, saya kira itu adalah poin yang penting. Kalau adalah satu strategi yang penting untuk kita perkuatkan dari segi kedalaman kita, pertama adalah amanah itu sendiri. Saya tidak perlu singgung dan saya tahu saya sangat insaf akan pergolakan yang berlaku di hampir setiap kerusi yang ada. Saya kira perkara itu wajar saudara-saudara perhatikan. Dalam convention ini juga saya bertemu dengan beberapa kawan-kawan. Jadi saya minta sungguh-sungguh. Karena disebutkan oleh Presiden ayat yang sangat besar itu.
Ya, kalau kita bertemu dengan musuh, pertama adalah untuk kita perkukuhkan diri kita, dan dari sudut kejituan jiwa kita untuk berdepan dengan lawan. Saudara, saya nak pergi kepada poin-poin yang lebih penting daripada itu. Ketika kita menang, ya, 2018, kita sebenarnya melangkah satu lonjakan yang besar. Sebab 2008 kita punya 3,5 juta pengundi. Kita hanya dapat 80 undi saja. Kita datang kepada 2013, kita menang, kita merangkul 5 juta pengundi. Tambahan 1,5 juta. Berapa kursi tambahan kita? Tak ada. Dengan tambahan 1,5 juta, kita tidak punya tambahan kursi. Masih lagi 80. Apa yang berlaku? Ia bermaksud penambahan undi tidak pada tempat sasarannya. Justru kita kena tahu, mengapa kita menang pada 2018 adalah kita punya galah sejengkal itu. Yang memberikan maksud bahawa ketika kita kuat dalam Pakatan Harapan, kita mesti juga memandang kepada apa juga cara yang akan boleh menambah pelebaran sokongan kita. Sekadar itu yang mampu saya sebut tanpa pergi lebih daripada itu. Ya, jangan kita tahu dalam konteks pertandingan hari ini, coalition building atau pembinaan koalisi itu menambah pengaruh dan sokongan adalah satu langkah strategi yang sangat penting. Jangan ada yang berucap di sini, dan saya dengar juga daripada perwakilan, ya, dengan cara motivasi kita, gunung pun boleh kita pindah. Kita akan menang dengan kemenangan besar, itu semua boleh kita ucapkan. Tetapi bila kita tengok pada data, pada analytics, pada postmortem, kita akan wajar, insaf, sedar apakah langkah-langkah strategi yang paling bijak. Ini adalah tanggungjawab saya dan Biro Strategi untuk menyusun strategi apakah yang paling ampuh, ya, yang paling mapan, yang paling strategik untuk kita gandingkan dan adunkan dalam pilihan raya yang akan datang. Izinkan kami terus-terusan akan memerhati perkara-perkara itu bersama dengan kawan-kawan strategis yang lain daripada komponen-komponen parti Pakatan Harapan. Saudara-saudara, saya mau sedikit menambah, ya, daripada apa yang saya sebutkan sini. Akhirnya yang menentukan kekalahan kemenangan siapa? Pengundi, rakyat. Bagaimana hebat pun strategi kita, bagaimana mantap pun jentera kita, bagaimanapun hebat penerangan kita, yang akan dapat, ya, yang akan mengangkat kita sebagai kerajaan atau menurunkan kita sebagai pembangkang adalah pengundi dan rakyat. Steve Jobs menyebutkan the most profitable lesson that we learn are from our failures, not our success. Saya ulangi, pelajaran yang iktibar yang paling besar yang kami belajar, Steve Jobs, ya, Apple founder, ya, billionaire mendiang, menyebut pelajaran yang paling besar yang kami belajar daripada pertarungan, ya, perniagaan korporat mereka adalah daripada kegagalan dan bukan kejayaan. Saudara-saudara, kita gagal dalam siri kegagalan Johor, Melaka, lepas itu Sarawak dan Sabah. Dan apa adalah kunci kegagalan itu? Ia adalah faktor keluar mengundi. Pastikan, sementara strategi penerangan dan strategi communication penerangan kita adalah untuk meyakinkan dan memujuk rakyat dan pengundi untuk kita diyakini sebagai kerajaan yang benar-benar mampu, ya, kembalikan apa yang diistilahkan sebagai negara bangsa yang benar-benar inklusif, adil untuk semua. Ini tawaran kita yang spesial. Saya sebutkan sekali lagi. Tidak ada eksperimen politik yang paling besar dalam negara ini kecuali Pakatan Harapan ketika kita menang 2018. Kita membawa sebuah negara bangsa yang inklusif, yang mampu memberikan segala layanan kepada semua dan mengurus persoalan kepelbagaian negara bangsa ini. Agama, budaya dan kaum. Amanah adalah parti yang sangat selesa dengan kepelbagaian sebab kita adalah
parti yang membawa Islam yang mengenangani kepelbagaian itu sebagai satu yang tabii dan aset untuk kita bangunkan sebuah negara bangsa. Tidak ada pada PAS, tidak ada pada yang lain. Saudara-saudara, ini adalah kekuatan kita. Inilah yang dimaksudkan dengan amanah untuk Malaysia. Karena amanah membawa naratif itu, membawa wawasan itu, dan inilah yang sebenarnya ditunggu dan dinantikan oleh rakyat. Supaya kita bebas daripada segala perbalahan dan pertingkahan ke agama, kaum dan budaya yang dibawa oleh parti lawan kita, khasnya UMNO Barisan Nasional dan parti lama kita itu. Yang hari ini sikit sebanyak disokong oleh kawan-kawan baru dalam Perikatan Nasional. Saudara, jangan hanya pikir suara-suara keras dan lantang kita itu yang akan dapat memujuk rakyat. Tawaran kita, bagaimana kita merahasiakan, menzahirkan, memperagakan rahmat dan sifat itu yang akan pastinya dan akhirnya akan dapat memenangi the winning of hearts and mind, memenangi dan menawan hati budi rakyat dan pemikiran mereka. Jangan ingat suara-suara keras kita itu akan dapat memenangi mereka. Andainya kalau kita tak dapat menangani kegusaran mereka, ketakutan mereka dan harapan mereka. Pastikan amanah untuk Malaysia dan Pakatan Harapan juga adalah masa depan Malaysia. Jadi saudara, saya mungkin banyak lagi isu-isu yang nak saya sebutkan. Cukup sekadar itu sebelum speaker kita mengingatkan saya. Sekadar saya mau saudara-saudara pulang ya dengan sedikit ingatan ini. Kita akan hanya menang kalau rakyat keluar mengundi. Dan paling tidaknya kita mahukan 75% untuk keluar mengundi dan mengundi kita secara majoriti seperti mana yang kita dapat dalam 2018. Faktor keluar mengundi adalah faktor yang menjadi sasaran utama. Dan hanya akan mereka keluar kalau mereka sudah kembali yakin. Kajian mutakhir menunjukkan bahawa there is a slow yet consistent. Menunjukkan isyarat hari ini, kajian-kajian dari hasil daripada Merdeka Center dan juga yang lain. Yang menunjukkan bahawa isyarat kepada kembalinya keyakinan dan trust defisit kepada Pakatan Harapan termasuklah kita sebagai amanah. Sudah mula kita nampak riak-riak itu, saudara-saudara. Dan riak-riak ini akan kita cetuskan gelombang sebelum datangnya bubarnya parlimen, dan kita teruskan dengan penerangan-penerangan kita, memujuk mereka, merayu mereka, memahamkan mereka, memberikan pencerahan pada mereka. Masa depan Malaysia ini hanya ada pada Pakatan Harapan untuk kita pulihkan sebenar-benarnya segala perbalahan dan pertingkalan negara kita ini. Hanya cara ini akan mampu kita berikan keyakinan pada mereka. Bukan apabila kita sama-sama saling berbalah, sama ada dalam parti maupun dalam Pakatan Harapan. Saya mau saudara-saudara pulang. Saya tahu masih banyak permasalahan di kawasan dan di negeri. Saya bertemu sendiri dengan sahabat-sahabat, dan kedua belah pun sahabat saling mau menjatuhkan. Saya terpaksa sebut, jangan sampai ini menjadi petualang dalam kemenangan kita. Kemenangan itu dalam poket kita, saudara-saudara. Pastikan tangan-tangan ini bersih, murni dan suci untuk kita bawa keluar. Untuk kita tampilkan kepada dunia bahawa masa depan Malaysia ini ada di sisi Pakatan. Dan kitalah insya-Allah yang akan kembali membangunkan negara ini, kembali membela rakyat dan terus membela rakyat, dan kembali menjadikan negara ini an inclusive nation, justice for all, satu negara bangsa yang adil untuk semua dan merupakan negara bangsa yang demokratik dan progresif. Mereka menunggu penyelesaian kita, saudara-saudara. Suara kita perlu lantang, tetapi yang lebih lantang adalah bahasa perbuatan kita. Sejauh mana kita mendekati dan menyantuni rakyat kita. Bila pun mereka bubar parlimen, kalau kita sudah sentiasa mendampingi rakyat, menyantuni rakyat, apa yang kita perlu gusarkan? Setiap seorang ahli parlimen atau Dewan Undangan Negeri atau ahli majlis perlu jawab dan tahu apa kedudukan sebenar-benarnya. Tidak perlu kita berpura-pura. Justru saudara-saudara, saya dengan penuh rendah hati mengingatkan saya dan juga saudara-saudara,
kemenangan itu is within striking distance. Sangat mampu kita lakukan. Pastikan seperti mana kita telah mentadbir negara ini dan membawa perubahan dalam 22 bulan yang lalu. Dan kita telah mereka cipta apapun. Ya, dalam 22 bulan kita melakukan reformasi itu. Andainya kita diberikan satu lagi penggal, kita akan buktikan seperti mana Selangor ketika mana kita telah memerintah sepenggal, ia terus-terusan diberikan kemenangan dan keyakinan kepada Pakatan Harapan. Begitu kehendak kita, insya-Allah. Terima kasih. Ya, dengan itu saya terpaksa buat emergency break sajalah. Ya, tidak banyak yang saya boleh ceritakan pada saudara-saudara tentang contestation order, nak dua penjuru ke, mau kita adakan koalisi ke, atau sekadar electoral pact dan electoral understanding. Jangan sampai kita tidak tahu sifat, ya, sifat dan make up data dan demografi pengundi negara kita ini sangat memerlukan kita tidak hanya dalam Pakatan Harapan, sebab itu telah berlaku dalam 2008 dan 2013, saudara-saudara. Pastinya kali ini saya yakin Allah akan berikan kita satu mahraja, satu penyelesaian yang lebih baik, insya-Allah. Kita depani pilihan umum kali ini, kita pastikan kita jatuhkan UMNO Barisan Nasional. Jangan izinkan Perikatan Nasional kembali untuk mentadbir negara ini dengan kerajaan yang gagal itu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.